السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد مسلمين Dan muslimat yang dirahmati Allah InsyaAllah pada pagi ni Kita sambung lagi bacaan kita Dari surah Al-A'raf Ayat 144 <coughs> Cerita masih lagi berkaitan dengan Nabi Musa AS Dengan kaum dia Setelah daripada Selamat Setelah daripada selamat daripada Firaun selamat daripada Firaun <coughs> ha, baik kita bacalah dari surah Al Araf ayat 144 juzuk yang ke-9 maka surah 168 kalau ikut mushaf dan kalau terjemahan perkata pun dia ikut nombor yang sama <coughs> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال يا موسى اني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما اتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظه وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوه وامر قومك ياخذوا باحسنها ساريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق، وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها، وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا، وإن يروا سبيل الغي تَخِذُوهُ سَبِيلًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ هل يجزون الا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار الم يروا انه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سقط في ايديهم ورأوا انهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Baik bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sekali lagi syukur puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam selawat serta salam atas nabi junjungan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baik. Kita bacalah terjemahan ayat Okey, sekejap. Oh, warna lagi ni. Okay. Ayat hey, firman Allah Subhanahu wa taala qala ya Musa innis tafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami. Allah Subhanahu wa taala berfirman wahai Musa sesungguhnya aku memilihmu melebihi umat manusia yang ada pada zamanmu ha. yang ada pada zamanmu dan dengan membawa perutusanku yakni kitab Taurat dan kalamku fa khudh ma ataituka oleh itu terimalah apa yang aku kurniakan kepadamu wa kum minasyakirin dan jadilah kamu dari orang-orang yang bersyukur. Jadi Allah Subhanahu wa taala dalam uh, cerita ni setelah daripada Nabi Musa pengsan nah setelah daripada Nabi Musa tu pengsan Lalu Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Nabi Musa eh iaitulah Taurat. Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada Nabi Musa kitab Tau, Taurat. Jadi setelah dia bermunajat kepada Allah 40 hari kemudian berakhir dengan dia pengsan dan sedar kembali lalu dia bertaubat kepada Allah maka Allah Subhanahu wa taala firmankan kepada dia bahawa Allah telah pilih eh, Nabi Musa alaihi salam dengan kerasulannya dan memberikan dia kelebihan dari sekalian orang di zamannya dan eh, membawa kitab Taurat kepada eh, kaumnya maka ambillah kata Allah fakhudh ma ataituka ambillah apa yang aku bagi ni wa kum minasy dan jadilah kamu dari orang yang bersyukur yang dimaksudkan dengan memilih memilih umat manusia melebihkan dia dari sekalian umat manusia dalam kurungan terjemahan kita sebut pada zamanmu yang Nabi Musa ni dilebihkan, dimuliakan oleh Allah berbanding umat zaman dia. Ha. Ada pun secara keseluruhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penghulu sekalian anak anak Adam. Ingat tak cerita Yahudi yang kena tampar tu? Nah, ha. Dengan seorang sahabat Nabi. Dengan seorang sahabat dari kalangan Ansar. Di mana dia tanpa Yahudi Bila Nabi tanya kenapa Dia kata Yahudi ni kata Nabi Musa ni ha, Dia lah yang ha, paling Allah subhanahu wa ta'ala muliakan ha, Dia kata Inna Allah walladhi stafa Musa alal bashar Demi Allah yang memilih Musa ke atas sekalian manusia Anak soalan Nabi Musa ialah paling mulia Jadi orang Islam tu kata Wa'ala Muhammad hatta atas Nabi Muhammad Ha, jadi bila dia kata lagu tu aku pun tampa dia. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia kata jangan kamu lebihkan aku dari kalangan nabi-nabi. Ha, maknanya jangan nah, di Musa pun iktiraf juga dia nabi, dia pun rasul yang mulia, cuma kelebihan dia atas umat dia. Adapun ha, seluruh manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penghulu sekalian anak adam. Hey, Fa khudh ma ataituka wa kum ambillah apa yang aku bagi jadilah orang yang bersyukur. Ni maknanya bersyukurlah pada apa yang aku bagi kepada kamu. Ha, dan jangan kamu minta apa yang tidak ada kemampuan pada kamu. Berarti aku bagi kepada kamu ayat-ayatku, kalam aku Hakmu nak minta, minta, nak minta tengok tu tak payah ha, Syukur maknanya Syukurlah apa yang aku dah bagi dan, dan disebut dalam tafsir Jangan minta Syukur itu juga bermaksud Jangan minta apa yang kamu tak mampu ha. Jadi kita ni sebenarnya nak kenal Allah kalau berdasarkan ayat yang Allah Ta'ala sebut pada Nabi Musa AS ni Yang Allah Ta'ala turunkan juga dalam Quran ni Maknanya kalau nak kenal Allah Tak payah minta tengok eh? Jangan kata nak tengok Allah baru nak beriman kepada Allah tak. Sedangkan tanda-tanda kekuasaan Allah Ayat-ayat yang Allah Ta'ala turunkan Wahyu yang telah disampaikan na' mujizat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pertontonkan semuanya itu sudah cukup sebenarnya untuk kita ni beriman kepada Allah azza wajalla. Ah ha, jadi kalau ada orang tu dia kata dia ni tak beriman kepada Allah sebab dia tak nampak dan tak tengok Allah, maka kita jawab kepada dia sebenarnya tak perlu tengok dan tak perlu nampak. Terlalu banyak bukti yang menunjukkan kewujudan Allah Azza wa Jalla dan kekuasaannya. Dan itulah yang paling mendamaikan jiwa. Ha, maknanya secara fitrahnya orang ni bila beriman kepada Allah dia akan bahagia. Ada seorang, saya lupa nama dia, orang share video dalam TikTok TikTok. Dia sekarang ni dia berdakwah dalam TikTok, dia orang mudalah kita orang-orang hak uh, tua ni tua dah lah. Panggil tua dah kita ni. Uh. Tak pandai mana nak main TikTok ni, kita pun tak tengok. Ya. Nak buka akaun pun duk du mikir. Uh. bila orang tunjuk gambar TikTok duk gedik-gedik-gedik ai kata ni tidak pusing kita, dunia lain. Masuk dunia TikTok ni macam dunia lain. Tapi Alhamdulillah Ada yang Allah Ta'ala bagi kepada mereka Kemampuan untuk berdakwah dalam dunia TikTok Dan salah seorangnya Seorang wanita muslimah daripada Amerika Bahasa Inggeris lah Saya lupa nama dia Dan Dia cerita dia ni Asalnya orang Kristian ha. Dan kemudian Dia mula dalam selama hidup dia hidup selama hidup dia sebagai Kristian satu je dia nak minta dengan Tuhan. Dia minta guidance, minta petunjuk. Nah, cerita dia ni macam dengan cerita Yusuf Estes. Nah, di mana dia cerita bila dia buat kajian tentang Bible, dia rasa macam ada something wrong, tapi dia tak tahu kat mana. Sehingga dia bila bandingkan kajian terjemahan, Dia kata, Tak mungkin, Bible ni kalau dia ni kalam Tuhan, Tak mungkin ada kesalahan-kesalahan yang dia jumpa tu. Jadi dia minta dengan Allah, Dia minta dengan Tuhan masa tu, God, please guide me. God, please guide me. Sehingga bila dia baca, Al-Quran, Jumpa dalam surah Al-Fatihah, Ayat pertama God please guide me Ihdinas siratal mustaqim God please guide me to the straight path Ihdinas siratal mustaqim Dia kata sama ayat ni dengan apa yang dia minta Lalu dia pun baca-baca Quran Berakhir dengan dia memeluk Islam Sama juga dengan perempuan ni Tapi Yusuf Estes ni dia orang senior Orang tua dah dia tak main TikTok Ni budak ni bukan budak lah kita kata. Dia udah umur dia 26 tahun. Dia buat kajian tentang Islam 25 tahun. Setahun dia kaji, terus dia masuk Islam lepas pada tu. Ha, tapi apa yang dia cerita, selama dia duduk tu dia rasa tak tenang duduk baca. Dia baca Trinity ni memeningkan kepala dia ni. Macam mana nak memahami konsep Trinity? Sehingga kalau tanya pendeta biasanya kalau kita tanya pendeta dia kata yang ni rahsia dalam Kristian jangan tanya. Faham mai ilmu rahsia ni. Ah ha, jangan tanya hak ni. Hak ni jangan tanya. Ni the secret of Christianity. Jadi dia pun pening-pening. Cuma dia minta dengan Tuhan masa tu dia kata aku minta satu guidance. Minta petunjuk, minta petunjuk. Ah. Ha. Setelah akhirnya dia pun mengakui bahawa Allah ni satu tidak ada tidak diperanak tidak beranak dan tidak diperanakkan lepas tu lah ni dia buat video dalam tiktok Alhamdulillah follower dia pun makin ramai kita minta agar Allah Azza wa Jalla pandulah dia dan juga follower dia untuk kembali kepada agama fitrah Nah, tapi nak sebutnya bagaimana manusia ni kalau dia baca tanda-tanda ayat-ayat Allah sudah cukup untuk dia beriman ha, Tak perlu sampai nak tengok Allah Sebab Allah ni bukan tak boleh ditengok Kita dah sebut dah Dia mungkin Ru'yatullahi mungkinah Melihat Allah ni boleh berlaku Cuma di dunia tidak berlaku secara syarak Maknanya kita ni tak boleh tengok Allah Secara syar'inya di dunia tetapi akan melihat Allah di dalam syurga. Bagi ahli syurga, dialah yang akan mendapatkan nikmat ni sebagaimana yang kita dah bincang sebelum daripada ni. Jadinya selama di dunia ni, ne, kalau kita nak menambah iman kepada Allah, lihatlah dia dengan pandangan hati. Maknanya lihat kepada ayat-ayat dan keterangan yang Allah Ta'ala wahyukan baca Quran bertambah iman. Perhatikan kejadian alam bertambah iman. perhatikan kelemahan diri kita bertambah iman. Ha, jadilah orang yang bersyukur dengan apa yang Allah dah bagi kepada kita. alhamdulillah. Hmm, cuma nak istiqamah atas iman itulah cabaran dia. Ha, cerita tu memang mudah ya. Tapi nak istiqamah di atas iman Yang tu cabaran Yang tu cabaran Allah Ta'ala ni Dia akan uji kita Am hasibtum an tadkhulul jannah Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalau min qablikum Apakah kamu menyangka kamu nak masuk syurga Maka masuk syurga Sedangkan belum sampai kepadamu apa yang Allah timpakan kepada umat-umat terdahulu. Masat humul baksa wadzara mereka ditimpa kesusahan, kepayahan. Eh? Wazul zilu digoncang. Hatta yaqool al rasul waladina amanu ma'ah sehingga rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya berkata mata nasrullah. Bilalah nak datangnya pertolongan Allah. Siapa begitu? Ha, jadi ujian Allah tu tu gitu. So kita ni mintalah bantuan dari Allah. Eh, ha, siratul mustaqim itu adalah nur cahaya yang Allah Taala anugerahkan. Tidak ada dalam kitab Taurat, tidak ada dalam kitab Injil, tidak ada dalam mana mana kitab sebelumnya. Iaitulah permintaan kita kepada Allah dalam surah Fatiha. Allah yang ajar kita minta hidayah. Macam mana lafaz dia? Ihdina mustaqim. Allah ajar kepada kita apa nak minta dengan dia. Dan yang dia ajar ni tidak diturunkan dalam mana-mana kitab sebelum daripada ni. Padahal tujuh ayat je. Tapi dalam kitab sebelum ni tak ada. ...blessing Allah Ta'ala beri kepada kita ni... ...apa yang dia tak beri? Ha? Tak ada dalam fatihah. Tak ada fatihah dalam Taurat. Tak ada fatihah dalam Injil. pada tujuh ayat. Tapi tujuh ayat tu adalah kita sebab ada... ...blessing Allah Azza wa Jalla ke atas umat ni. Sehingga dalam Quran tu... ...Allah beri kepada kita nama dia. Reveal nama dia. Yang dia tak reveal dalam Taurat. Kalau kita baca bagaimana kajian-kajian agama zaman kitab Taurat dan Injil mereka tidak dianugerahkan dengan nama-nama Allah. Tak ada. Dia panggil God, dia panggil Lord dalam kitab bahasa Hebrew dia panggil apa? Yahweh. Kalau saya duk tengok daripada dalam perbahasan, kan? Yahweh itu maknanya God, Tuhan. Mananya dalam kitab dia God God Lord God Lord God. Tapi kita ni Allah Taala bagi nama dia. Siapa Allah Taala bagi lebih daripada 99 nama. kan? Hatta dalam Fatihah Allah Taala dah perkenalkan dia sebagai Allah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian Allah bagi lagi dua nama dia yang sangat agung. Ar-Rahman Ar-Rahim Blessing Allah Ta'ala ni bagi kepada kita Nama dia Eh, kalau kita duduk pada manusia no, Ni satu ke, ke Kemuliaan bagi kita Kalau dia ni perkenal diri dia kat kita tak? ha. ah, Kalau kita nak what's your name <laughs> What's your name Kamu tak payah kenal lah aku <laughs> Tak ada kita Dak ni dia mari tu dia kenal nama dia. Jadi tu kalau manusia kita rasa oi bagus ni. Tapi Allah Azza wa Jalla lebih mulia daripada sekalian makhluknya dan blessing Allah Taala pada kita ni lebih daripada yang ada dalam Taurat dan Injil. So isunya ialah yang kita sebut tadi jangan jangan hanya sekadar guna mata nak kenal Allah. Nak tengok macam Yahudi tu tengok kata minta jahrah kata kepada Nabi Musa kami bukan tak beriman kepada Allah Cuma nak tengok Allah Tunjuklah Allah tu betul-betul Nah, Kami nak tengok Allah Ta'ala kata kepada Nabi Musa Khudh ma'ataituka wakum minasyakirin Mau ambil apa yang aku bagi Jadilah orang yang bersyukur Dalam erti kata yang lain Sebagaimana yang disebut dalam tafsir ni La tatlub ma la taqata laka bih nah, Jangan minta benda yang Allah Ta'ala tak bagi Dan jangan minta benda yang Allah tak Kamu tak mampu nak tanggung Eh, ya Allah Taala bagi tu yang sesuai dengan kita dalam masa ni. Nah, dia ni memang dia sayang kepada hamba dia, dia perkenal. Cuma dia berkehendak untuk uji mana manusia yang betul-betul beriman kepada dia. Okey. Hmm. alhamdulillah, alhamdulillah Allah bagi kepada kita surah Fatihah. Oh, benda pendek je. Ha, tapi kalau kita relate dengan cerita Nabi Musa ni kalau begini Allah Taala bagi kepada Nabi Musa mana kita kena patut lebih lagi ya? bila Allah Taala kata kepada Nabi Musa innastinastafaituka alan-nasi birisalati wa fa fakhudh ma ataituka wa kum minasyakir amb aku bagi jadikanlah diri kamu dari orang yang bersyukur ini anugerah Allah kepada Nabi Musa dan dia jadi orang yang paling mulia zaman dia. Tapi anugerah Allah kepada Nabi Muhammad lagi mulia daripada tu. Ada dalam ada dalam Quran apa yang tak ada dalam Taurat dan Injil dan kita sebagai umat dapat anugerah yang sangat besar. Ini kita puji Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. cuma kita ni bila dah terbiasa baca Fatihah tu dia tak berasa ne? kita pun lagu tu bukan kata orang lain kita sendiri pun tak kita nak baca lorak-lorak tu panggil lorak je Allahu Akbar saya sunat lah contohnya kalau semaya surah tu baca baca kuat baca selu juga Alhamdulillahi Rabbil Alamin tapi kalau semaya sunat Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 tak sempat kita kadang-kadang nak tadabur tu tak nak ha. bukanlah kita nak suruh baca Bismillahirrahmanirrahim. Oh tak ada kata Mungkin jadi lain pula. Cuma kita nak kata perhatikanlah ayat dia tu bacalah dengan tartil, baca dengan pekerjaan yang kita sedar bahawa itu adalah munajat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai tanda kita syukur kepada Allah apa yang Allah wahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Allah anugerahkan kepada kita. Hmm. Boleh sebut nama Allah eh? Hmm. jaya, orang Hindu pula yang menanduk mewah. pakai wajah merah, wajah lain pun orang lain. Bukan banyak, dalam mahkamah Bukhari, yang lalu-lalu nak pergi buat perusahaan dalam India. Mudah-mudahan anu kita dijauh daripada Covid. Dia suruh baca Fatihah. Oh, Mana orang yang masuk bank? Oh. Orang India. Orang Pakai baju Melayu, ada Nande dia bagi kita, nanda pesan kat kita baca Fatihah. Ha. Oh bagus. <laughs> Hadahullah. Semoga Allah Taala bagi hidayah kepada dia lah. Yeah. Semoga Allah bagi hidayat kepada Kadang-kadang orang macam ni dia tahu Islam tu betul Cuma ada sesuatu yang menghalang dia ha. Baca baru ni Kita tengok dalam video di Facebook jugalah barulah Kita ni Kitab antara salah satu kitab Bila ni orang baca kitabnya Kenapa dia kitab Facebook Bila <laughs> ni orang tak baca soal khabar kan Kita baca Facebook ni Tahu cerita-cerita Cerita-cerita dunia Cerita-cerita apa Jadi Ada seorang tu Saya tak tahu dia Dia asal negara mana Tapi dia dengan tattoo Dengan pakar Tapi sehingga saya Saya share Kata-kata dia Dekat Facebook saya semalam Di mana saya kata Tulis Pandangan jujur dari seorang Kristian Dia kata Kalau aku ni ada pilihan Untuk aku ni back Aku letak diri aku pada satu agama seperti mana aku boleh beli saham-saham untuk untung masa depan. Okey. saya aku pilih Islam. Dia kata kalau aku ni pilih agama sama seperti aku main saham, nasai aku akan bertaruh atas agama Islam. Ha. Dia kata sebab apa pada pandangan aku Islam dialah yang boleh menyelesaikan masalah masyarakat kita. Dia kata, cuba kamu tengok. Kita ada banyak masalah dalam masyarakat. Ke Amerika ni banyak masalah masyarakat. Dekat Europe banyak masalah masyarakat. Kita je nampak sisi baik dia. Ya, macam kita orang luar mari tengok kita nampak baik belaka tapi kita tahu sisi buruk kita. Jadi dia tahu sisi buruk dia. Lalu dia cerita, kita ni ada masalah dalam masyarakat. Dalam masyarakat. Society kita ada masalah. Kita tengok orang-orang Islam sebagai contoh. Dia bagi contoh. Masyarakat yang bahagia. Masyarakat yang bahagia. Kita tengok orang di di sana, di sana. Semua orang wanita-wanita dia happy. Walaupun kita tengok dia ni seolah-olah so orang putih ni kata ni, Kita tengok orang perempuan dia macam kena kongkong. Nah, no. Tapi sebenarnya wanita-wanita yang dalam negara Islam happy. Dia happy. Kemudian dia ada suami, dia happy. Dia ada anak-anak, dia happy. Dia tak suami, dia happy. Dan society tu berjalan dia kata. Society berjalan Mu tengok orang perempuan Jalan 2, 3, 4, 5 orang Anak dengan bersama dia Ada suami Ada wanita Wanita dia pun taat pada suami Dan society tu berjalan dengan Sistem yang Membahagiakan Happy Kita banding zaman kita Dua orang Anak seorang Ada orang kahwin sama jenis Tak akan berlaku Tak akan berlaku Orang panggil society kita problem Wanita tidak lagi taat dengar cakap lelaki. Dia Dan dia kata sesuatu negara ni terbina bermula daripada family, family membina masyarakat, masyarakat membina negeri, negeri kemudian membina negara. Bermula daripada family. Dia kata kita problem masalah banyak ni. Islamlah yang boleh menyelesaikan masalah kita. Sini kata kalau aku boleh pilih agama seperti mana aku pilih stok market aku akan pilih agama Islam. I'm betting on Islam dia kata. Cuma nya sebab aku lahir sebagai duduk dalam masyarakat Kristian, Ortodok dan sebagainya. So itu kekangan dia. Semoga Allah Taala bagi hidayah lah kat dia. Eh? Dia kata dia infak dia sendiri ni infak kepada gereja dia 20,000 dolar sebulan. Ha. Main-main. Orang yang walaupun tengok dengan tattoo-nya, mata hitam, dia main dia ni sayang kepada agama Kristian. Tapi dia nampak Islam lah yang lebih menyelesaikan masalah. Tapi ada kekangan dia, macam India tak dia, suruh baca fatihah untuk selamat daripada Covid. Tahu pula dia Al-Fatihah ni menyembuhkan. Tapi dia tak beriman kepada Allah. Banyaklah kita, orang kita ni, Pak Gitu. Semoga Allah Ta'ala bagi taufik dan hidayah kepada saudara-saudara kita, jiran tetangga kita yang belum lagi menerima cahaya Islam untuk mereka ni menerima cahaya Islam. Eh? Baik. Hmm. Ha kita bimbang orang lain berbondong manduk masuk Islam, hak dah Islam ni oh ada tak puas hati dia pula dengan Islam sendiri. atau nah, Taufik taufiklah. Semoga Allah Taala bagi taufik kat kita. Baik, sambungan lagi. Wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'. Dan telah kami tuliskan bagi Musa pada lauh-lauh itu, yakni Taurat. Dari pelbagai pelbagai jenis nasihat pengajaran dan penjelasan bagi setiap bagi tiap-tiap sesuatu yakni dasar syariat dan hukum-hukumnya ni dan hukum-hukumnya hmm. ada yang kata al-Wah tu adalah sebelum Taurat wallahu taala alam dalam tafsir ni ada yang menyebut wa inna Allah taala katabalahu fiha mawa'iz wa ahkam mufassalah mubayyinah li lil halal wal haram dan kanat hadhihi alwah mustamilatun mustamilatan ala tawrah nah jadi pandangan ya yang kata ni adalah taurat jadi Allah taala kata aku bagi kepada kamu selain daripada Allah pilih nabi Musa jadi rasul yang paling mulia di zaman dia Allah juga wahyukan beri kepada dia lauh yakni taurat yang ada dalamnya taurat di dalamnya ada pelbagai nasihat penjelasan dan penjelasan bagi setiap sesuatu yang ini dari hukum hakam syariatnya. Fakhud ma'ataituka. Oleh itu terimalah ha, dan amalkanlah wahai Musa dengan bersungguh-sungguh. Fakhud ma apa? Hmm, Fakhudha. Fakhudha biquwah peganglah ambillah dia dengan sungguh-sungguh wa mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha dan perintahkanlah kaummu berpegang serta mengamalkan dengan sebaik-baiknya yakni suruhan itu sa'urikum daral fasiqin dan aku akan memperlihatkan kepadamu akan negeri-negeri orang-orang yang fasik. Fakhudh ma fakhudha biquwwatin wa murqaumaka yakhudhu biihsanha sauriikum daral fasiqin. Hmm. Hmm, biquwwah. Kata di Ibn Abbas amara apa tu uh, umira Musa alaihi salam an yakhudha bi ashaddima amara qaumahu. Ya. Eh? Diperintahkan Nabi Musa untuk ambil ashaddima uh, Umira qaumuhu dengan dengan sungguh-sungguh apa yang diperintahkan kepadanya. Ya. Eh? Sa'urikum daral fasiqin ini, sebagaimana yang Allah Ta'ala bagi kepada kita lah. Itu Allah Ta'ala tunjukkan kepada mereka bagaimana kesudahan orang-orang yang fasiq. Orang yang tidak mentaati Allah Azza wa Jalla. Dan mereka pun sebenarnya dah lihat sebelum daripada itu macam mana kesudahan kepada Fir'aun. Fir Lalu Allah Ta'ala kata, سأصرف عن آيات الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Allah pesan kepada mereka dan juga kita. Kita orang beriman pun ni walaupun cerita Nabi Musa tapi dia dalam Quran. Mana apa yang syariat Nabi Musa yang ada dalam Quran yang bertepatan dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dia adalah juga untuk kita kita. Dia dah jadi syariat Nabi Muhammad lah. Kita kena ikut lah. Sallallahu alaihi wasallam. Baik, kata Allah. Ha, ni kena ambil maulid ni. Yang ni ni ayat yang saya suka baca bila kita bagi motivasi kepada ahli Al-Quran. Dan juga orang-orang yang nak baca Al-Quran. Di mana Allah Ta'ala kata, Sa'asrifu an ayati. Aku akan palingkan hati daripada ayat-ayatku. al yatakabbaruna fil ardi bi haqq. Iaitu orang-orang yang sombong takabur di muka bumi dengan tiada alasan yang benar. Dalam erti kata lain siapa yang sombong dan takabur tidak akan diberikan taufik untuk memahami ayat-ayat Allah. Neh. Ada je orang ni dia tengok dia faham. Tapi bila dia sombong dengan Allah dan ada dalamnya sifat kesombongan dia tak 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 mendapatkan hidayah daripada ayat yang dia baca. Nah, tu bahaya. Kalau kita ni bersifat sombong, kita baca ayat pun kita tak dapat faedah daripadanya. Kadang-kadang orang hafal Quran, tapi terpaling hatinya dari Quran. Sebab apa? Sebab dalam hati ada kesombongan. Sombong terhadap siapa? Paling utama sekali sombong terhadap Allah. Sombong terhadap Allah ni maknanya Dia tak nak tunduk kepada perintah Allah Apa yang Allah Ta'ala wahyukan Dia tak nak ikut Dia ikut kepala dia sendiri Sombong lah Kita kata Allah Ta'ala tak sebut gini dalam Quran Memang lah tak sebut Tapi, ada buah tapi dia Tapi tu banyak orang kita ni Patutnya kita ni Allah Ta'ala kata macam tu, macam tu lah Allah Ta'ala larang-larang lah Jangan duduk tapi-tapi Kalau kita tak mampu Kita minta ampun Isti Istighfar Betul Allah Ta'ala kata gitu Allahu Akbar Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa aku Nampak sikit kita ni tunduk Tapi dok Kita lawan pula Betul Tuhan Wahyat lagu tu Tapi sebenarnya kita ni aa, aa. Kita kena tengok juga Keadaan kita lah ni macam mana aa, Dia mulalah dia nak guna hujah dia, pendekatan dia, tidak nak guna pendekatan al-Quran. Jadi orang macam ni kita panggil sombong dengan ayat-ayat Allah. Orang yang sombong dengan ayat Allah ni Allah Taala kata kami akan palingkan dia daripada ayat-ayat kami. Ini yani dia tidak akan mendapat petun petunjuk. Ini bahaya. Jangan sombong. Kita ni sifat nak Allah tunduk je. Dan kita sebenarnya kena sedar kita ni tak ada apa pun Tak ada apa pun kita Semua yang ada pada kita ni datang dari Allah Jadi tak ada alasan untuk kita ni menolak sesuatu yang Allah wahyukan kepada kita Semua pakaian kita Penglihatan kita Pendengaran kita Makan minum Hatta hati kita Hatta ilmu yang kita ada Semuanya datang dari Allah Jangan pula kita jadi sombong dengan Allah Azza wa Jalla jadi tak ada sebab untuk kita menolak apa yang Allah Ta'ala bagi Semuanya Tak ada sesuatu pun yang tak ada alasan Dari syariat Tak ada alasan untuk kita tolak Daripada apa juga pun Allah Ta'ala bagi Tak ada Siapa yang rasa diri dia tu pandai sebab dia Maka dia telah sombong dengan Allah Siapa yang rasa dia mendapat taufik dan hidayah Sebab dia, sebab dia pandai, sebab dia belajar Sebab dia maka dia telah sombong dengan Allah. Hmm. Bagaimana doa ahli syurga, perkataan ahli syurga kita dah bincang di awal surah ni. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wama kunna linahtadiya laula an Allah. Ni. Alhamdulillah pada Tuhan yang telah memberikan hidayah kepada kami. Dan kita tidak akan mendapat hidayah seandainya Allah tak bagi hidayah kepada sebab itu disebut di sini dalam tafsir Qala Sufyan Ibn Uyaynah Rahimahullah Dia kata apa? Anzi'u anhum fahmal Qur'an Wa usri wa usar Wa usrifu an Wa usrifuhum an ayati Iaitu aku Ayat ni, ni Sebut cerita pada Nabi Musa Dan ayat ni juga dalam Qur'an Allah Ta'ala sebut tentang Qur'an Iaitulah apa dia? anzi'u anhum fahmal Quran. Ayat ini bermaksud aku akan tarik daripada mereka kefahaman terhadap Quran. Wa us wa as wa usrifu sa asrifu wa asrifuhum an ayati aku akan palingkan mereka dari ayat-ayatku. Berkata Ibnu Jarir, "Hadza yadullu ala anna hadzal khitab li hadzihi al ummah." qultu laysa hadha bilazim li anna ibn Uyayna inma arada anna hadha muttarid fi haqqi kulli ummah wala farqa baina ahadin wa ahadin fi hadha. Jadi uh, Ibnu Jarir kata ayat ni tuju sebenarnya walaupun dalam cerita Nabi Musa tapi ditujukan kepada umat ini. Berkata Ibnu Katsir pula dua-dua kena belakang. Ayat ni cerita tentang Nabi Musa, kena kepada Nabi Musa. Duduk dalam Quran, kena kat kita. Umat Al-Quran. Ha, kalau Allah Ta'ala kata lagu ni kepada Nabi Musa, cerita ni berkaitan dengan Nabi Musa. Kenalah ayat ni dengan Nabi Musa. Kemudian turun ayat ni dalam Quran, cerita. Kena juga kat kita. Jadi Ibn Kathir kata, ayat ni kena kepada setiap umat. Yang mana? selama mereka ni sombong takabur dengan Allah maka Allah tidak akan memberikan kepada mereka kefahaman tentang ayat-ayat suci yang diturunkan kepada mereka. Jadi jangan sombong dengan Allah. Jangan sombong dengan Allah bermakna tunduk patuh pada apa yang Allah Taala bagi. jangan pula kita sok pandai, kita pula pandai. Allah Taala kata lagu ni kita takwil pula. Kita tak boleh kata lagu tu dak ada Mungkin orang yang sombong ni waktu dia berbicara ayat dia lembut. Ayat dia lembut je bicara dia. Tapi intinya adalah menolak ayat Allah. Maka tetap juga dia sombong. Eh? Kalau Allah Taala turun gitu gitulah. Jangan sombong, jangan jangan pandang-pandang kita nak takwil ayat Allah. Ya Allah tak turunkan wahyu pada pentakwilannya. Yang Nabi tak pernah takwil, tak pernah ubah, tak pernah tukar, sahabat tak pernah tukar, tak pernah ubah. Mari-mari kita kata, eh sebenarnya makna tu salah. Makna sebenarnya begini. Kita tak boleh kata Allah ni di langit. No. Ada semalam saya tengok satu forum. Orang tu dia tanya pasal macam mana ayat Allah Ta'ala ni Allah turun ke langit dunia. Pada sepertiga akhir malam. Padahal hadis tu hadis sahih dia boleh kata itu dia dia orang tu faham dia menunjukkan kepada kefahaman salah lah. dia kata soal Allah Allah ni kena turun dekat dengan hamba pasal Allah tak tak nampak kalau tak turun dia kata ya Allahu akbar kita beriman Allah taala turun ke langit dunia bukan sebab kita kata Allah taala tak nampak tak sebab nabi bagi tahu itu yang tu namanya kita ni Untuk merendah diri dan Nabi bagi tahu kita nak kata macam mana. Nabi kata, yang zilu rabbuna ila sama'i dunya. Allah ni turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Nah, Nabi kata lagu tu. Habis tu nak kata macam mana? Kita tunduk kepada Allah, tunduk kepada wahyu. Nabi kata lagu tu, lagu tu lah. Jangan nak fikirlah lebih daripada tu. Jadi sombonglah kita dengan Allah. Kalau kita ni muntakwe pula, Eh tak boleh kata lagu tu lepas tu mari pula tak kulan tak kulan seolah-olah dia faham. Tak ada orang kata lagu tu dia faham kalau kita isbatkan Allah turun ke langit dunia jadi seolah-olah Allah ni tak dengar eh, pendengaran makhluk sehinggalah kena turun ke langit dunia. Eh tu kefahaman kamu tak ada orang apa kata lagu tu. Tak ada orang pula kata lagu tu. Dan itu namanya sombong dengan ayat Allah. Allah kata gitu mu kata takwil lain pula. Nabi kata gitu mu takwil lain pula. Seolah-olah mu lebih faham agama daripada nabi. Dan seolah-olah mu lebih faham agama daripada Allah sendiri. Allah turun benda dalam Quran, mu pandang-pandang pula mu. Sebab tu jalan yang paling selamat ialah jalan para, para salafus salih. Jalan para sahabat. Jalan para sahabat mereka tidak memandai-mandai dalam ayat-ayat Allah. Mereka beriman dengan apa yang Allah bagi tahu dan mereka tidak menakut nambah pada apa yang Allah Taala tak bagi tahu. Kerana padanya ada sifat tunduk dan rendah diri serta kepatuhan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi peganglah ayat ni. Jangan kita memandai-mandai dalam ayat Allah. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Surah Al-A'raf nombor ayat 146. Baik. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Di mana mereka yang bersifat sombong ni jika mereka melihat sebarang ayat keterangan, sebarang bukti, mereka tidak beriman dengannya. bila tengok ayat Quran mari, dia tak nak beriman kepada ayat Quran wa in yaraw sabila al-ghayy wa in wa in yaraw sabila ar-rusydi la yattakhidhuhu sabila jika mereka mendak melihat dalam wahyu tu ada jalan petunjuk mereka tak nak ikut wa in yaraw sabila al-ghayy sebaliknya jika mereka melihat jalan kesesatan yattakhidhuhu sabila jalan tu pula dia ikut kalau Allah Ta'ala raya, Allah Ta'ala bagi tahu, dia tak nak ikut. Dia pergi ikut jalan-jalan yang Allah Ta'ala tak bagi tahu. Ay, pelik kan? Ni. Kita akan baca nanti ayat surah Al-A'raf. Eh, surah surah Al-An'am, sorry. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili ini adalah jalanku yang lurus ikut jalan ni jalan yang Allah Taala bagi tahu ni wala tattabi'u subul jangan duk ikut jalan-jalan lain fatafarraqu bikum an sabili yang memalingkan kamu memisahkan kamu daripada jalan yang lurus ni jadi jangan sombong dengan Quran jangan sombong dengan wahyu kalau kita tak faham Kita berhenti setakat kita tak faham Maknanya bukan berhenti itu berpada dengannya Eh tak berani lah nak wayak benda kita tak tahu ni ha. Tapi kalau Allah Ta'ala kata lagu tu, lagu tulah. ha. Itu maknanya kita ni tunduk ha. Eh kalau dengan manusia pun kita akan bersifat lagu tu Kalau bos kita kata gitu, gitu lah Bukanlah maknanya kita ni nak literal sangat sampai-sampai kita ni tak nak faham ayat ada kadang-kadang orang tu uh, Dia bagi contoh-contoh Tentang ambil air uh, Dia kata orang-orang ni Jenis orang panggil Bodoh sombong Dia tak nak faham Dia pula kata kepada orang-orang salaf ni Golongan salafi ni Yang mana bodoh sombong Tak faham Quran ni Sebagaimana yang Allah Ta'ala kehendaki Mereka tu lebih faham dengan rahsia-rahsia uh, Yang Allah Ta'ala sebut Mereka lebih faham ajaiblah tuan-tuan. Sebaik-baik kefahaman tentang Quran ni adalah kefahaman salafus salih, iaitu golongan sahabat, golongan tabi'in dan orang-orang yang terdahulu yang kita panggil sebagai salafus salih. Dan tidak ada orang yang lebih faham melainkan orang yang telah menerima Quran ni secara langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhaduhu eh, wa, wa kanu zalimin wadhālika wa yang demikian itu kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka merasa senantiasa lalai daripadanya eh. ha. Jadi, sebaliknya ada juga orang yang eh, mendustakan ayat-ayat Allah dia dengar tapi dia tak beriman dan dia senantiasa lalai daripadanya. Jadi semoga Allah Taala ni jauhkan diri kita dari kesombongan. Sombong dengan manusia satu hal. Tapi sombong dengan Allah hal yang lebih berat lagi. Eh, sombong dengan Allah adalah yang lebih berat lagi. Jangan kita ni seolah-olah kita lebih tahu tentang agama Allah dari Allah Taala sendiri. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Apakah kamu nak berkata-kata terhadap Allah ke atas Allah apa yang kamu tak ada ilmu tentangnya eh uh, apa tu am kuntum syuhada apa kan am taquluna inna ibrahim wa Ismaila wa ishaq wa yaqub al asbat kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu amillah Allah taala sebut bila orang yahudi kata uh, Ibrahim, Nabi Ibrahim ni semuanya agama Yahudi belaka. Allah Ta'ala kata, Qul a'antum a'lamu amillah. Mung lebih tahu ke Allah lebih tahu? Ha? Nah. Nah. Tak. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, anak cucu dia, semuanya Islam. Tapi mereka kata, Oh, Nabi Ibrahim tu Nabi-Nabi mereka. Nabi mereka tu seolah-olah, Nabi Ibrahim ni berada di atas agama Yahudi. Ha. Nabi Yaakob ni agama Yahudi sebab tu mereka ni ada nama nama-nama tu kan dan antara hak yang yang TikTok sebut yang wanita saya sebut Amerika tu antara perkara yang dia dekat dengan Islam masa tu dia kata sebab bila dia dengar cerita orang Islam cerita nabi-nabi sama dengan nabi-nabi dia nabi Ibrahim nabi Yaakob, nabi Ishaq nabi-nabi-nabi Malah cerita yang ada dengan orang Islam tentang Nabi-Nabi ni -Nabi Lebih detail daripada yang ada dalam Taurat dan Injil So dia kata Dia jadi macam heran Macam mana dia orang tahu cerita Nabi kita Jadi bila selidik-selidik rupanya -selidik, Nabi-Nabi tu agama Islam Bukan agama dia Cuma orang Kristian Yahudi tu dia kata tu Nabi Nabi tu Nabi dia Ikut agama seolah-olah agama dia Allah Ta'ala kata Qul a'antum a'lamu amillah Mu lebih tahu ke Allah lebih tahu Jadi begitulah kita dalam agama Islam pun Kita kata Setiap apa yang Allah Ta'ala wahyukan dalam Quran Allah lebih tahu daripada kita Jangan tiba-tiba kita kata Memanglah Allah Ta'ala kata macam ni Tapi sebenarnya makna dia Maksud dia Kita pula takwil perkataan Allah ha, Jangan sampai lagu tu Bukan kita menolak takwil dalam erti kata tafsir tapi tak, kalau sampai takwil tu mengubah ayat maksud sebenar yang tu aa, tak patutlah. Wallahu taala alam. Subhanakallah. Kita berhenti setakat tu dulu hari ini pasal kita separuh ayat ni, separuh muka surat. Ya, kita sambung nantilah besok hari. Wallahu taala alam. Pada kisah uh, tak lagi tapi masih lagi tentang aa, di hujung ayat tu. Mungkin kita ulang sikit besok pasal ayat-ayat kita baca hari ni atau perkara yang kita baca hari ni kita sambung besok pada ayat 1 4 6 atau 1 4 7 1 4 6 pun boleh ulang sikit lagi lah Ta'ala supaya ada kesinambungan subhanakallahumma wa bihamdika. ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik aku lukau lihada astaghfirullahaladzim liwalakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh